ribuan terima kasih kepada murid-murid yang membuat persembahan sebentar tadi. Untuk pengetahuan semua, ahli kuayat ini daripada murid-murid tahun 2, tahun 3, tahun 4, tahun 5 dan tahun 6 di bawah pimpinan Cikgu Mama Asni dan bin Abdul. Untuk pengetahuan semua, lagu Hari Anugerah Cemerlang adalah ciptaan daripada Cikgu Muhammad Hasnizah.